jawapan dia. Adakah hukum tabligh dalam Islam adakah berdosa? Apa pula berdosanya? Menyampaikan perkara yang baik. Yang kita tegur-tegur tu dalam ceramah-ceramah kita bukan semua. Sekali dua je kita tegur bab tabligh ni. Bukan jemaah tabligh tak betul. Kita jemaah tegur setengah-setengah. Ikhwan, setengah-setengah jemaah yang tidak mengikut tertib sebagaimana yang telah dipesan oleh Maulana Zakaria. Nampak? Yeah? Hak tu tak kena. Nah, kalau kita tengok manakib Maulana Zakaria, nampak? Daripada awalnya mengaji kitab Jurumiyah, mengapa kita, mengaji kitab Alfiyah Ibnu Malik, mengaji kitab Usarah, mengaji Usul Fiqh, mengaji Balaghah, mengaji kitab Mustalah Hadis. Maknanya nak jadi Syekh Maulana Zakaria, seorang apa benda ni, Maulana dalam jemaah tabligh, bukan maknanya pergi berarok itu saja. Mereka mendalami ilmu sungguh. Nampak? Jadi setengah-setengah ni mereka tidak rajin belajar. Malas nak belajar, suka nak keluar sahaja. Hak tu kita tegur. Seperti kita tegur juga gerakan haraki. Dia macam kita tegur, bukan kita tegur pimpinan. Kita tegur pemuda. Kita tegur penyokong. Ha, jadi setengah kali salah anggap. Dia kata kita anti tabligh. Tak, guru saya orang tabligh. Nampak? Saya mengaji dia, saya ada 8 orang guru, lebih kurang. Dengan guru daripada jamaah tabligh ni, dia mengaji lama di Fatah ni. Nampak? Saya mengaji dengan dia Usul Fiqh, mengaji dengan dia Balaghah, kita Aruk, apa benda ni, Mantik. Nampak? Mustalah. Nah, kita mengaji dengan dia. Dia seorang yang alim sungguh. Dia orang gerakkan jamaah tabligh di Fatah ni. Fatah ni dia orang banyakkan daripada pondok. Berdakwah, mengaji. Berdakwah, mengaji. Hak kita tegur tu banyakkan di Terengganu. Malahnya, bila dia ustaz mengajar, dia pun keluar pergi makan roti canai ramai-ramai. Bila habis mengajar, dia pun masuk balik berdakwah. Ini tak kena, kita tegur. Tegur, kritik bukan nak meruntuhkan jamaah. Supaya mereka semakin kuat. Nampak? Neh? Molek dah, mungkin ajak orang dari rumah, jom pergi surat. Siapa surat? Ustaz mengajar. Kena molek dah tu. Nak? Jadi betulkan balik. Neh? Biar kena, siapa saja kita jemaah, apa saja, betul sekali, Rasulullah SAW. Maka Rasulullah, dua hak dia ada, Al-Amru bil Ma'ruh, wa Nahyu anil Munkar. Jadi jangan kita nak runtuhkan jemaah tabligh dengan sedikit kesalahan. Kita tegur kesalahan itu supaya mereka betulkan balik. Bukan kita nak hancurkan jemaah. Soalan